Ni. Ha. Lagu Seroja. Ketikau je. Alik. Apa? Saya nak tanya soalan. Okey. Senang je. Isik. Ya. Soalan untuk you. Wow. Soalan betul? Soalan apa pula ni? Okay, kena jawab laju-laju eh. Okay, are you ready? I'm ready. Okay, dah nak betul-betulkan telinga ni, ada soalan nak tanya ni. Eh, nak korek telinga lah. Ni, soalan dia. Senang je. Hmm. Namakan 5 artis yang namanya bermula dengan huruf A. A. Alif Sata. Alif Aziz. Aaron Aziz. Amar Alfian. Awal Ashari. Namakan 5 kumpulan nasyid yang ada dekat Malaysia. Amazing. Raihan, yeah. Mastika. Janganlah menipu eh. Mastika adalah. Lagu dia macam mana? Kau Mustika hatu. Ha? Okey, okey, gini ni. Saujana, Hijaz. Tu eh, Hijaz. Ha. Hijaz. Rasulullah dalam mengenamu. Okay. Intim. Intim. Ha. Intim tak tahu ke? Intim lagu Coffee lagu dia mana dah? Namakan 5 tajuk lagu Datuk M Nasir. Datuk M Nasir. Tanya sama itu Hood Hood. Apa lagi dek? Tolong lah, tak bertaliannya. Juwita, Cindela mana? Dari Datuk Siti. Nur Nilam Sari. Setulah sekali. Apa lah? Apa dek? Akak tak lahir lagi tahun tu. Lagi satu je. Tek, alah habis. Eh, 4 daripada 5 tu okey lah tu. Namakan 5 lagu kumpulan Search. 5 lagu kumpulan Search? Mengap... Win. Isabella? Okey, Isabella. Kenapa lambat ni? Kenapa tak cepat ni? Wey, tolonglah aku! Pawana. Kejora Aku Bersatu. Apa? Kakalista? Betul ke tu? Lupa. Namakan 5 tajuk filem Datuk Yusof Haslam. Datuk Yusof Haslam punya filem? Wih, KR Gangster. Boleh ke? Oh, tak boleh eh? Sembilu. Maria Mariana. Tragedi Oktober. Maria Mariana 2. KM Jerit. KM Jerit. KM Jerit bukan dia punya? Kan. Gerak Khas, The Movie. Namakan 5 artis bermula dengan huruf A. Marsha Milan Londo. Mawi. Mustafa Kamal. M. Masdo. Bolehlah, Ben. Mira Filzah. Namakan 5 cerita lakonan Awal Ashari. Dia berlakon bukan 5, dia berlakon 2 je. Syurga Cinta. Dunia Baru. Ah, ha? KL apa ni yang rapik? Ni, DPKL. Namakan 5 penyanyi dandut. Amalina. Cita-cita tak? Ada jebat pun mungkin. Sekarang ni dah start nyanyi dandut. Baby Shima. Wan. 14. Wan 14 nyanyi dandut lah. Wow. Ha? Betul. Namakan 5 lagu Datuk Sri Siti Nurhaliza. Come on lah, bro. Percayalah. Biarlah rahsia. Cindai. Antar Pemana. Dengan ting-tang-ting. Ting-ting-tang-ting. Tara-ting-tik-ting-tang-ting. Namakan 5 filem Mamat Galik. Rock. Rock O. Hantu Kak Limah Balik Rumah. Hantu Kak Limah yang baru ni. Man Laksa. Okay, namakan 5 tajuk lagu Backstreet Boys. As long as you love me, Shape of My Heart, I Like It That Way, Show Me the Meaning of Being Lonely and Inception. Okay. Injection. Show me the meaning of being lonely. Being lonely. Is this the feeling I'm being lonely? Tell me why I can't be there when you are. There's something missing in my heart. Namakan 5 filem Aziz M. Osman. XXX 1, XXX 2, XXX 3. Itulah 3 dah. Senario, XX. Lepas tu lagi satu filem Puteri. Bukan tu drama ke? Puteri Impian. Okay, yeah. Puteri Impian. Terima kasih kepada yang bagi jawapan. Namakan 5 filem Marvel. Oh ya, aku tak follow Marvel. Aku tak ikut Marvel. Aku tak follow Marvel. Tolonglah. Okay, Marvel eh. Marvel. Spiderman. Iron Man. Keluar mentah. Jangan tipu aku. Keluar mentah. Okey. Namakan 5 orang pelakon yang boleh menyanyi. 5 orang pelakon yang boleh menyanyi. Isu Islam. Alif Sata. Isyaf Fazli Syam. Syari Al-Hadad. Zulin Aziz. Wow. Syari Haya. Syari Haya menyanyi. Boleh. Boleh.
5 tajuk lakonan Seniman Agung Tan Sri P. Ramlee. Oh! Merdeka Bujang Lapu. Seniman Bujang Lapu. Anakku Sazali. Do Re Mi. Laksamana Do Re Mi. Ya, yeah. Tu je, tak lengkap. Okey. 5 bahagi 6, darab 2. Dalam hubungan 4, tolak 3. Darab dengan 1,526. Sama dengan? Sama dengan betapa complicatednya fikiran seorang wanita. Maka berakhirlah 13 episod The Sherry Show. Jadi saya di sini, Sherry Al-Haddad, ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih kepada TV3 kerana memberi peluang kepada saya sekali lagi untuk mengemudi The Sherry Show. Kepada production, abang-abang cameraman, abang audio, semualah. Dan terima kasih juga kepada bandmate saya, The Kodok, sebab sudi menemani saya selama 13 minggu. Dan of course, terima kasih kepada artis-artis jemputan, co-host saya yang orang kata selama ni bersama-sama bergembira. Orang kata tak ambil hati apa yang saya cakap ataupun terguris perasaan. Terima kasih kerana sudi datang dalam rancangan The Sherry Show. InsyaAllah kalau ada peluang lagi, kita jumpa dalam The Sherry Show season yang keempat. Thank you so much everyone. It's a wrap. Halo, saya Isyah. Jangan lupa saksikan. Jangan lupa saksikan saya, Alif Sata. Jangan lupa untuk saksikan saya, Syah Yayan. Jangan lupa saksikan The Sherry Show. Be yourself. Be yourself. Bam, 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 bam. Okay guys, sekarang ni kita nak tengok adakah diorang ni tahu nyanyi lagu selain daripada rap? Haa, kita nak tengok boleh ke? Jom! Mana lirik dia? My yeah, berjalan di tanah kasih. Mentari mencengkam dada. Oh, betul tak? Debu-debu di jalanan menjadi teman setia. Tiada lain tujuanku. Hati emas yang ku cari-cari, kisahnya di hujung dunia. Ku terdengar suara halus
bagai dengar dan menghilang. Katanya pulanglah oh anakku. General pun dia, presiden pun dia, CEO pun dia, strategis pun dia, budak flat pun dia, budak rap pun dia. Perhatian, dunia ini aku punya. Aku kombinasi ultimate Malika Joe. Cukup aku seorang untuk terbalikkan show. Rapper suka flow, aku suka cash flow. Lahir mewah tapi leader macam Castro. Bukan Fidel tapi high fidelity. Loyal to the game, hustler mentality. Ramai ngaku lit tapi aku literally Lit, really. Super! Yedo! Yedo! Hey! Yedo! Yedo! I know you don't see what I see. So obvious to me. Go check out Obvious. I live in Sonoma. The first collaboration, Magic Potions, and Kenobi. Click, click! Boom!